Attention please. So hari ini saya nak umumkan 3 reward untuk CK Group members. Sebelum saya nak umumkan 3 top performer ni, saya nak puji satu orang staff ni. Orang itu yang selalu datang awal kerja dan yang selalu balik lambat kerja. Orang itu ialah Chin Wei. Kita nak bagi reward yang pertama kepada Chin Wei. Sabar. Ada lagi. So, jangan bersedih. So, saya nak umumkan untuk yang kedua. Wei. Tanya. Kita nak bagi reward yang ketiga yang terpenting dan juga tambahan RM1,000 kepada Chin Wei. Lebih sikit. Tanya.